Abang, apa, Datuk Adi Putra, Aaron Adi Roshamno, kita orang kat set. Eh, macam mana Aaron, buka bawah. Aaron buka bawah. Sama, sama. Kurang lah. Adi buka. Adi punya okey, Adi punya okey. Okey, jom follow Adi. Kita macam tu je, Pai. Kita nak cerita benda yang pada aku cult. Sama ni, pengikut ramai. Sama KL Gangster. So yeah, kan, hari ni kita nak kupas sikit KL Gangster, benda-benda yang mungkin orang tertanya-tanya tapi sekejap, tak pernah dijawab. Dia bukan yang setakat ramai, tetapi tetap setia menanti. Okay, first kali, aku nak tahu apa yang trigger atau mencetuskan nak buat KL Yusof. Yes. Yeah. Dia macam ni. Abang ni daripada kecil memang minat filem-filem action tu. So masa zaman abang tu, last film action yang abang minat, cerita gangster Badar, ingat? Badar Roshamno berlakon. Abang Badar gitu. Ya, betul. Gangster tajuk dia. So masa abang nak buat, abang nak fikir, abang nak buat cerita. Okay, KL Gangster ni tercetus first kali daripada title dulu. Gangster. Terbayang masa tu abang nak buat KL Drift, sebab tu dalam filem-filem KL Drift abang bosia ke apa, ada gangster. Ada gangster. Tapi subplot, bukan main plot. Tapi memang tengok ramai yang minat. Abang pun minat juga. So abang terbayang kan, kalau lah aku buat satu cerita, title dia KL Gangster. Rasa macam apa? Gila-gila ni tajuk kan. Tapi masa tu like I said, Badar dah buat title gangster. Tapi abang fikir balik, why not dekat Hollywood pun berapa banyak perkataan gangster film dah kan. American Gangster lah, Gangster, Godfather, what's up. So okay, tu bukan halangan. So di situlah tercetusnya idea abang nak buat gangster. Dan abang ni peminat film-film Hong Kong. Film yang Dangerous. Yes, yang tak payah cakap lah. Kan, Godfather, Young and Dangerous. Banyak film-film Hong Kong ni, banyak ke arah kongsi gelap gangster. Betul? Kan, so, Chan Ho Nam Chan Ho Nam apa semua ni. So itu yang abang, okay, abang nak buat satu movie yang 100% tak ada cinta, tak ada apa, memang semua gangster punya. Tapi setuju lah, treatment dia ada ala-ala macam Young and Dangerous. Ya, yeah, kan? Setuju, betul setuju. Memang abang influence dia. Memang influence dia selain pada Godfather, daripada Young and Dangerous. Young and Dangerous tu memang abang study A to Z lah. Zaman betul, kita samalah dulu kan. Betul, baik. Betul. So itu dia. Dia terlajak sikit kan. Brother sebelah kita dah tua, baik. So itulah dia, tercetus ni. Oh, kau suka. Kau kutuk orang, kau suka tengok. Tak tu nak fight-fight dengan aku lah. So itu dia jawapan saya, tercetusnya. Okay. Ini daripada title KL Gangster. Daripada title cerita gangster tu lah kan. Yeah. Okay. Alright, itu tak ramai orang tahu. Kau tengok, kita tahu. Kita so, tahu. Okay, next question. Okay, next okay, question. Diorang siap dengan ni lah, Abai. Ya, tunjuk. Kata ya, tak bro. When we talk about fighting scene, sebenarnya dia tak semudah yang filmmaker lain sangka tau. Bila kau buat sebuah fighting scene ni, dia ada art dia. Betul? Dia ada seni dia. Dia bukan hanya oh shot saja ataupun kau panggil koreografer daripada Thailand, oh jadi. No. Betul. Dia is a teamwork, man. I mean, the director kena bagus, the actor kena bagus, the sound effect perlu bagus, the storyline perlu bagus, everything must be good. Baru terhasil lah filem. Sebab tu kita tak cerita Jackie Chan dulu kan, bagus, filem Iman kan. Bukan fighting je bagus, storyline dia tu bagus. So bila ada sebuah babak aksi tu, orang akan feel lain, lebih. Karakter. Sebab sebelum ni pun ada production yang tak payah sebut lah, dekat yang Malaysia, ambil, yang buat ambil daripada luar. Yes, ambil even ambil koreografer dari luar, daripada luar, tapi tak sampai. Tak dapat. Betul cakap. Abang muka pandai mana, tapi that's the fact, tu fact dia, tu fakta. Nak buat suatu apa karya action scene yang baik, semua aspek tadi tu kena master benda tu. Dia sesuatu yang baik adegan fighting tu, bila kita tengok kita puas. Dia punya kepuasan tu, wow. Dia bukan setakat choreo dan Dan benda ni bukan senang, bukan mudah. Terus terang lah. Film KL Gangster, dia korang tanya tadi kan, siapa koreografer dia? Koreografer filem KL Gangster ni bercampur-campur. Ini yang best ni. Bercampur-campur, baik. Abang pun ada jadi koreo kat kenapa main. Abang, apa, Datuk Adi Putra, Aaron Adi Roshamno, kita orang kat set. Eh, macam mana? Aaron, buka bawah. Aaron buka bawah. Sama-sama. Kurang lah. Adi buka. Adi punya okey, Adi punya okey. Okey, jom follow Adi. Kita macam tu je, baik. Memang berbincang masa set, on set. On set je. Nothing big lah. Bukan kita, sebenarnya tapi bukan nak cakap apa lah. Bagus. Sebelum set, kita training dulu bagus. Tapi macam cakap, kekangan masa, bajet kan, masing-masing semua ada komitmen masing-masing. So dalam kes KL Gangster ni, abang main jenis tiba-tiba, okay jom kita shoot. Cerita apa Zul? KL Gangster. Okay jom. Alamak ni nak fight macam ni. Okay buka buah, on set juga. Serius so, lah? Ya. Okay. So kita kena work dengan kekurangan. Kita bukan Hollywood. Ada kekurangan lah. Tapi itu dia, teamwork tu penting. Kau ada sesuatu, kau ada lakonan yang baik. Okay, aku ada direction yang baik, pengarahan yang baik.
Okay, skrip yang baik, combine. Dan alhamdulillah, tak perfect, abang tahu, it's not perfect, but it's good enough for Malaysian film industry lah. Tapi dah membuktikan walaupun kekurangan dari segi technical dan betul. Juga cost, tapi tetap boleh menghasilkan sesuatu yang sangat berkualiti. Ya, yeah, betul. Terus terang abang, terus terang, kita sebenarnya Malaysian film industry boleh pergi jauh. Boleh, tak banyak beza pun kita dengan orang. Terus terang, bukan nak cakap besar, kita boleh. Cuma kita kekurangan aspek-aspek kecil, kita kurang kepakaran dari segi sound effect, dari segi koreograf, dari segi pelakon itu sendiri. Kita tak ada Iman, kita tak ada Tony Jaa. Faham tak? So, like I said, kita kalau ada Hairul Azrin. Shout out Hairul Azrin. Hairul Azrin, dia, alhamdulillah, bagus. So, kita baru nak bermula tau dalam scene martial art ni, baru nak start. So, hopefully. So, untuk buat action kan, antara rintangan dan kesusahannya. Kejap, belum. Apa? Yang pasal ni masih lagi untuk apa ni, apa yang martial apa art, martial art tu. Janganlah marah. Aku masih lagi nervous ni, okay. Okay. Dia mengambil konsep apa? Silat ke? Taekwondo ke? Okay, kalau dalam filem Mat Kilau, of course lah silat lah. Kita okay. Dan abang terus terang, in Mat Kilau, abang tak ada, orang kata, okay, Mat Kilau silat gayung atau silat cekak. Abang tak nak. Sebab abang tahu nanti akan jadi isu. It's going to be a big issue, or why dulu macam ni, macam ni. So, it's a combination of silat. Okay, betul. Tapi kita lah lari tajuk ni. Kita cerita pasal Kat Gangster ni. Okay, Gangster. Kat Gangster memang MMA lah. MMA lah. Silat pun ada apa. Tapi more to street fight lah. MMA kau balon je. Janji style. Janji style, bro. KL Gangster 1, KL Gangster 2. Apakah perbezaan dia selain pada bajet, treatment, technical, script, apa perbezaan dia? Satu dan dua Abang pun tak banyak buat forum talk about Gangster 1 dan 2. Bagus kan orang tanya ni. Dan ramai orang nak tahu what happened behind the scene. Untuk Gangster 2, actually the treatment semua sama. Cuma kita double up. In terms of action, kita double up. Kan? Maksudnya props, kereta meletup, apa semua tu, okay, budget tu double up. In terms of story, kita tak dapat deny, walaupun KL Gangster tu sebuah film action, but still ada jiwa antara hubungan antara adik-beradik, friendship. Betul. Kan? Kongsi gelap ke apa, tapi ada friendship dekat situ. So dalam Gangster 2, kita double up dengan benda tu. Kita apa kata, setiap karakter tu kita dig deep lagi. Kan? So sebab tu Gangster 2, kalau tanya abang, dia lebih ada jiwa jugalah, kan, ending tu. Choreograph pasal macam tu juga, macam sama juga, juga sama juga choreograph sama juga, tapi kita spend more time lah dekat action scene tu. So yeah, abang gandakan lah dari sudut tu. Dan dari segi skrip, tapi maybe ini abang punya personal lah, maybe kalau tengok Gangster 2, dia punya cakap logua-logua, cakap bunga-bunga ni dah terlebih kalau realize, kan, banyak dah banyak. So tapi betul bro, aku rasa macam terlebih ya, banyak. Tapi tu ada abang buat macam tu sebab abang tahu korang suka. Kan, audience suka cakap-cakap bunga ni semua kan. So that's why abang buat. Macam Ajib, kan. Ajib nampak lebih sikitlah. Betul. So Fijikan betul, ni kita tahu dia memang method actor apa semua. Kalau selagi aku tak cut dia bye, selagi tu kau tak tutup lu punya mulut. So itu masalah tu. Tapi okay, bro. Macam ni. Okay, tapi sebelum apa aku nak beritahu. Okay. Siapa yang tengok Gangster 2 dekat sinema, itu Gangster 2 kan bocor. Lepas tu ada yang tengok dekat sinema kan, itu adalah the real version. Okay, I mean, kalau siapa yang tengok Gangster 2 dekat TV hari ni, that's why korang ada rasa off sikit. Korang ada rasa macam tak best sikit ke apa kan. Sebab that's not the real version. I mean, the cutting dia point, dia punya music score dia, apa editing semua. Editing pun editing tak ada sikit lah. Ada sikit kan. So korang takkan dapat the real feel. Lepas tu kalau keluar TV Gangster 2 lah, kau ada rasa off sikit kan, macam tak layan sangat. Sebab music dia lain. Sebab dulu biasa kita beli music, kita bayar. Tapi bila dah bocor dulu, abang terus macam tak payah beli music lah. Kau letak lebih kurang lah. So, untuk pada aku, KL Gangster 1 dengan 2, KL Gangster 1 tu dialog dia orang lagi suka. Betul. Orang lagi ramai hafal. Betul. So kenapa kau rasa? Dia macam ni bro, dalam movie ni, kadang-kadang kita tak plan. Movie ni dia ada magic dia. Macam kita tengok cerita P. Ramlee eh. Bukan aku nak samakan, I mean, kau tengok macam filem P. Ramlee, cerita seniman punya lapuk. Lepas tu kita tengok riwayat pendekar punya lapuk. Lepas tu dia buat Doremi. Tapi seniman punya lapuk dan pendekar punya lapuk tu still best lagi. Lagi orang lebih, ingat dialog dia. Padahal Doremi tu selepas Piramli buat yang tu, so mestilah Piramli ada banyak pengalaman lagi. Okay. Tapi tu je magic tu. Kadang-kadang in films ni dia ada magic dia. Abang mau terus terang, walaupun KL Gangster 2 korang pun setuju, ada bajet dia besar, lebih besar apa semua, tapi there's always something yang dalam KL Gangster 1 tu, kan, dia lain. Yang satu ni walaupun dia simple, the budget is not big as the second one, but number one tu dia still. Betul. Soul abang dia, abang tak ada jawapan. Itulah magic dalam filem.
macam adakah macam yang first tu diorang lebih diberi kebebasan untuk berdialog atau yang nombor 2 pun sama juga. Sama juga. Sebab macam kita tahu Piramli selalu dia bagi kebebasan kan untuk Aziz dengan Sudin improvise at lib. Betul. Itulah saya nak shout out kan. Thank you so much kepada all my cast kan. Ajib, Jai, Aaron, Aziz semua. KL Gangster ni sebenarnya satu projek experimental daripada Scope Production daripada aku tu. Kan form 1 saya cakap masa nak buat KL Gangster tu. Form 1 okay, kita try buat satu movie yang kita jangan ikut buku lah. Dia jangan ikut skrip sangat. Kau cakap je apa kau nak cakap, asal jangan mencarut dia. Pedal lah. Kau pedal dia semua. Kalau ada kurang apa, nanti aku edit. So ya, yeah, tambahan pula orang tahu Scope Production kan. Yalah. And, apa buat gerak khas. Scope Production dia dah dalam skema apa semua. So itu I want to break that. Kan? Aku kena maki lah dengan bapak aku. Kan? Tapi alhamdulillah the outcome, alhamdulillah kau suka. Ini ibarat langgar tradisi ya ni. Betul. Terus terang. Kan? Macam even aku buat Munafik horror movie kan dulu, first time I try Kurafat kan. Box office alhamdulillah. Itu pun my dad pun tak, dia tak berkenan sebab dia kata Scope Production mana buat cerita hantu. Itu lah itu abang cakap, kita kena try, kita kena cuba kan. Kalau tidak takkan nak sama aja kan. Tadi kau dah mention pasal yang cakap dialog Cina kan. Kenapa kau memilih first movie kenapa kau memilih untuk buat style tu? Dia macam ni, aku kawan dengan semua orang. Semula dengan ustaz ke mufti ke dengan pembunuh pun aku kawan. Diorang pun manusia, kita kawan. So dalam gangster-gangster kongsi gelap ni kita kawan. So bila aku tengok diorang ni, bila air naik kepala, bila diorang marah, bila diorang kan ada hal, tak tahulah spontaneous tau. Terus jadi keluar macam ah, lu apa barang sekarang? Itu gangster mode. Gangster mode lah ada gangster, bukan nak create. Itu macam tak tahu spontaneous. So okay kan, that's why guna perkataan so, lubang-lubang tu. So yang orang kata macam tak realistik lah apa semua. Ya, lah. Itu aku nak jawab kepada korang ni. Aku sabarlah, aku tak nak cakap korang mangkuk lah. Macam dah cakap je. Tak, cakap, apa ni filem KL Gangster ada lubang-lubang, in real life mana ada orang cakap guna lubang-lubang. Memanglah, baik siapa? Mana dong gila cakap macam tu? It's a world that I create. Yeah, it's a fantasy. Movie. It's a fiction, man. Yes. You know? 50% half of it is real, half of it is, siapa cakap aku buat dokumentari? Aku tak cakap pun, oh ini adalah dokumentari, inilah dia gangster kat Malaysia. Tak ada siapa. Macam kau tengok cerita Star Wars, Lord of the Ring. Tak ada pula kau nak question, mana ada. Memang tak ada real life. It's a fiction dunia yang abang create for entertainment sake. Yes. That's it, man. That's why universe. Tak ada siapa cakap inilah cara yang sebenar orang cakap. Tak ada. So tak payahlah kau nak tripping, mana ada, mana. It's entertainment, take it easy lah bro. Yalah, macam aku tengok pun aku tak ada isu pun benda tu. Kan, pasal movie. Kan? Movie pun. Director punya dunia. Lain kalau aku buat macam apa, biopic movie. Yes. Itu lain. Macam apa cerita apa Denzel Washington abangnya favorite actor tu. Cerita apa? American Gangster. Oh ya. Yeah. Kan? Kalau nak buat macam tu je. Tak adalah aku berbunga-bunga lugu-lugu aku sebab based on true story. Yalah. You see? Itu ada. Ini dunia yang abang create just for entertainment sake. Fiction. Okay, soalan ni tak tahulah ada orang pernah tanya ke tak, rasa tak pernah. Watak Shark, watak Ajib, watak King, diorang ni bangsa apa sebenarnya? kau sendiri tak tahu. Aku sendiri pun tak tahu eh. Tapi macam ni, dia macam ni, tak dia kalau, tapi ada juga orang kata apa, backstory of Shark sebenarnya kalau orang tengok. Kan dalam Gangster 2 kan dah terjawab, Mak Shark kan, Mak yang Lucy tu Cina. Mak dia Cina. Tapi kan, King bapak tiri. King bapak tiri. So Syak ni keluar mana aku pun tak tahu. Maksudnya satu lagi, dia ni campur lah, mungkin ada, mungkin bapak dia Melayu tapi darah Siam, tak tahulah. So itu maksud darah Cina tu ada. Yalah kan? Itu make sense lah. Yang aku nak itu tanya je. Ni pasal aku ada teringat pasal Rosamno dia ada sebut pasal Ajib. Seolah macam dia tu Bangla, betul ke? Tak ada, itu dia menganjing ke. Oh, dia menganjing ke. Kan, Bangla Rosamno pasal appearance dia. Sebab aku mati-mati ingat selama tapi ni. Tapi one thing lah bro, flashback dekat set kan. Sometimes macam scene-scene Aaron Aziz dan juga scene-scene bila diorang back and forth lah. Scene Aaron, scene Adi Putra kan. Memang kita tahu lakonan. Sama juga macam Rosyamno dengan Ajib kan. Tapi terbawa-bawa sampai luar set boy. Macam tak mati, macam serious lah. Yeah, because they are into character sangat. Sangat. Kan, walaupun dialog tu lakonan, fiction je. Tapi macam aku tunggu next scene nanti aku bagi kau. Tapi it's good for me ya sebagai penulis. Ya, itu jadi best. Okey. Jadi best. Betul. Ini aku dulu macam, apasal Aaron dengan Datuk Adi tak bertegur Siapa tak bertegur? Serius ah?
Ui. Sampai situ lah aku cerita. Okey lah, dia nak jaga mood dia. Mungkin nothing serious, yeah. Mungkin orang into character masuk sangat. Masuk set je terus pump. Ini pendedahan yang paling best gak ni. Ya bro, tu dia. Abang syukur alhamdulillah, Allah bagi abang kelebihan. Abang boleh nampak apa yang akan keluar. Dah dapat storyboard macam ada dulu. Dah ada storyboard. Tapi abang pula, one thing dekat tak set, any film yang abang direct, abang tak ada storyboard. Pernah buat tapi Lala tak pakai. Dia tukar tau. Dia spontaneous dekat set apa semua. So dari segi music, abang punya style of filmmaking, kena ingat abang, I'm not making art film, I'm making commercial movie. Yes. Tau, macam Bad Boys kan, macam Iman abang cakap tadi kan. So that's why oleh kerana the editing, music, the tempo of the movie tu sangat penting. That's why apa, score production willing to spend lebih sikit dekat macam music score kan. Oh. apa semua. Dan memang score production kita orang jarang guna music score yang buat tau. Sebab bukan nak downgradekan apa music score Malaysia, tapi tak sampai seperti apa yang abang nak tau. So abang ni jenis suka beli yang dah siap. Okay. Music score yang dah siap tau. So itu yang kau nampak kat gangster tu semua. So yeah. So anything else? Ada pasal apa, aku pun baru dapat tahu yang sebenarnya penghasilan gangster ni dia adalah bajet yang tak berapa besar. Betul? Tapi dengan passion yang ada, dia boleh menghasilkan sesuatu yang nampak bertaraf, yeah. Kos yang sangat besar. Betul, betul. So, sebagai contoh ya, KL Gangster 2 lah kita tengok. Korang buka korang try buka dekat YouTube, type KL Gangster 2 trailer. Korang tengok trailer tu. Abang sebenarnya dah lama tak tengok tau. Dah dekat 10 tahun. Bila tengok balik, kau tengok balik pun kau rasa macam, betul baik. Bukan aku bukan nak puji tau. Aku macam faham. Sampai hari ni you can still feel the adrenaline, the oh, patutlah kau gila masa keluar trailer dulu. Memang gila. Dah bocor feel aku baik. Tapi memang, tapi tu aja. My question is, kenapa tak ada orang buat macam tu? Kenapa? Kenapa Astro, kenapa tak nak buat macam tu? Abang dah cakap benda ni kat Roshamno, Datuk Roshamno. Tapi Roshamno cakap senang lah. Kau ingat semua orang gila macam kau betul? So tak tahu lah. So like I said, Dato' Roshamno pun kita tahu dia ni memang berlakon dekat, lalu dapat job luar tau. Dia baru habis syuting kat Hong Kong, lepas tu dia syuting dengan filem Rajinihan kan. So Dato' Roshamno ni tunjuk kan profile lah. Okay, they show them KL Gangster 2 trailer kan. Penerbit-penerbit luar ni terkejut tengok trailer KL Gangster 2, kerana diorang tanya how much is the budget. Boleh kata 1 million USD. Duit kita dalam 4 million. Diorang terkejut beguk. Kalau ikutkan diorang, anggaran diorang tu sebenarnya berapa? Eh, diorang juga diorang, diorang rasa rendah lah. Sepatutnya lebih. Yelah, sepatutnya kan? Pada diorang biasanya maybe at least 4 million US. Kan? So itu ada. Lepas tu orang cakap, kita bekerja, kita banyak kekurangan. Kita kena akui benda ni. Bukan abang nak downgrade ke apa. Kita kena akui kita ada kekangan. Yelah, semuanya balik pada money lah. Duit, kepakaran dari segi tu. Macam kat luar sana, luar negara, diorang ada company tau. Kerja company tu buat trailer je. Oh, dah boleh hidup. Macam kita sub, tak ada the sub yang So memang macam mana kita tak ada benda tu, kepakaran tu. Tak boleh, tak ada. Yelah, tak jadi satu business lah tu kat sini. So that's why abang sendiri terpaksa buat trailer. That's why to all the youngsters, all the young cats yang ingin menceburi bidang lain film ni, anything lah kan, you guys kalau boleh master lah semua kan, editing, music, everything, tak kisah. You guys master masa benda tu supaya kita tak mengharapkan orang. Bila mengharapkan orang ni boleh duit lah bye. Itu masalah dia. So belajar, benda boleh belajar. Bukan senang, tapi insyaAllah ilmu tu, kau dapat ilmu tu. Buat sendiri. Macam boleh. All my trailers, tengok Munafik 2 punya trailer, Kek Yang Sedut, semua abang buat sendiri. Semua buat sendiri. Dan Alhamdulillah. So, boleh boleh buat, belajar, study. Untuk yang tak tahu, Samsul Yusof ni memang banyak dia buat sendiri je lah. Tak, tu kan? Yang terkejut dia tu, tak tidur 2-3 hari. One man show di mana, bukan sangat trailer buat sendiri. Upload ke YouTube pun dia juga. Editing lah apa semua. Ya. Itulah dia hasil. So, ada semua orang boleh. Semua orang boleh buat apa yang dia nak. Dan ni abang cakap bukan dalam sudut filem je. Kan apa saja, apa kau nak berniaga kan, kau masterkan perniagaan macam mana, marketing. Tengok Ali Shukri tu kan, walaupun orang cakap dia apa saja pun, kau tak boleh deny dia seorang businessman yang bagus dan hebat. Kan kau nampak dia wah-wah, kau tak nampak belakang dia, dia buat study, kajian dia marketing, buat so, okay, you know. Okey, kembali sampai pada Ali Shukri aku pergi. Okey, terima kasihlah Encik Samsul Yusof. Encik pula. Pasal sudi jumpa kita orang ni. Dah lama sebenarnya kita nak jumpa. You guys dah tahu. Abang tengok semua YouTuber. Abang tengok kan. I mean, I respect you guys. I know kan, you guys YouTuber biasa buat. Tak ada masalah. Go for it bro. Do your best. Kita orang jumpa member baik, tak ada apa pun. Kau nak kejar apa? Malaysia ni tak ada mana pun. Tak ada ke mana pun. Buat apa create musuh sedangkan kita boleh cerita sahabat. Tak ada apa kan. Kau nak buat film art ke, I mean maybe mazhab kau film art, buatlah.
I respect that. Tapi aku buat commercial film. Kan, abang boleh buat film art, tapi abang, aku tak choose benda tu. Bila film art ni tak sukses, tak laku, I feel bad. Bro kan, aku feel bad bro. Tapi sebab aku tahu film begini harus ada dalam industri. Tapi one thing yang you guys kena tahu, film art ni memang penonton dia, skala dia small scale, niche. So kan, I respect you guys. Keep on. Kita just, we have to respect each other. Kita kena ada. That's it. Kita sama-sama, sama-sama baik. Okay. Penutup. Okay, penutupnya kita orang berbesar hati sebab dapat berjumpa dengan apa kita punya, orang cakap lebih kurang sahabat, sebelum sahabat dalam maya, akhirnya berjumpa di alam yang nyata. Jadi banyak juga perkongsian yang kita orang dapat, ilmu-ilmu yang kita dapat, alhamdulillah. Dan insyaAllah kami sendiri pun akan memperbuatkan apa yang telah dikongsikan oleh SY tadi. Kenapa kau skema ni? Itulah, semua tak tahu kenapa. Aku siku kan kau ni. Dia bila tutup jadi nervous pula kan. Okay Bob, teruskan. Okay, kau ingat kau cakap macam tu, ada awet nak tackle kau lah. Ya, aku dah awet dah. Tak perlu dia tackle lagi. Alright guys, that's about it. Terima kasih. Guys, sampai. Assalamualaikum. Deep down bottom of my heart, thank you so much. Abang akan buat yang terbaik demi kepuasan korang lah sebagai audience, sebagai penonton. Just doakan kami, doakan all the KL Gangster cast, semua orang doakan. I mean, I love you guys. Peace out. Peace. Peace yo. We'll be right back.